Dan dari aspek penghasilan karya, saya melihat faktor yang menyumbang kepada perkembangan aliran Islah di Nusantara adalah menerusi penghasilan karya. Seperti mana dengan penerbitan majalah, penghasilan karya dalam bentuk buku juga berhadapan dengan masalah. Kerana ada karya-karya yang dihasilkan oleh para ulama Islah ini berhadapan dengan masalah pengharaman. Sama ada dahulu atau sekarang saya ingat tidak ada masalah lagi kok. Dahulu kita refer kepada masalah dahulu. Sebagai contoh, kalau saya refer kepada apa yang berlaku di Malaysia, tokoh-tokoh terawal yang menonjol yang menghasilkan karya-karya Islam merujuk kepada Syed Syekh Al-Hadi dan rakan-rakannya yang menghasilkan macam-macam karya. Dan salah satu daripada karya yang menonjol yang dihasilkan oleh ulama aliran Islah ini ialah mereka menterjemah karya yang dihasilkan oleh Syed Muhammad Rashid Ridha, judulnya An-Nida' lil Jinsil Latif. Dan karya ini memuatkan fakta-fakta yang bersifat emansipasi wanita. Jadi tokoh-tokoh yang sama-sama terlibat dalam menghasilkan karya-karya ini, selain daripada Syed Syekh Al-Hadi, dia juga merujuk kepada tokoh-tokoh lain lah yang terpengaruh dengan aliran Islam. Cuma apabila saya menyoroti penghasilan karya ulama Islam yang dihasilkan itu, sebahagian daripada karya mereka diharamkan oleh kerajaan. Sebagai contohnya karya yang dihasilkan oleh bekas mufti negeri Perlis, Syekh Abu Bakar Asy'ari, banyak diharamkan oleh kerajaan. Saya tidak tahu sebab apa dia diharamkan, sedangkan karya yang ditulis itu atas nama ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemungkinan metodologi yang dibawa itu berbeza dengan metodologi yang mendominasi masyarakat Malaysia pada waktu itu. Tapi saya yakin sekiranya manhaj yang diperkatakan itu diterbitkan sekarang, maka saya merasakan dia tidak membawa apa-apa masalah, kerana pendekatan masyarakat Islam sekarang ini lebih terbuka, lebih toleransi dan sebagainya. Tetapi beliau tidak bernasib baik kerana melontarkan idea pada waktu itu yang mana masyarakat pada waktu itu kemungkinan sifatnya belum terbuka, lalu menggunakan kuasa yang ada pada mereka untuk mengharamkan karya itu. Yang mana akhirnya bagi saya pengharaman itu tidak menguntungkan kita. Ibadat Rasulullah diharamkan. Kemungkinan tidak pelik sebab dia melibatkan metodologi. Tetapi kalau tafsir Al-Quran juz amma juga diharamkan. Jadi saya merasakan itu semacam satu kerugian, satu masalah, satu persoalan timbul dalam pemikiran kita. Kenapa karya-karya yang baik seperti ini diharamkan? Sepatutnya dia dibenarkan tersebar dalam masyarakat supaya ianya dapat dibaca dan dihayati oleh masyarakat. Kerana penghasilan itu adalah berasaskan pendekatan atau metodologi yang dilihat tidak kontra dengan kehendak syarak. Berhubung dengan penulisan karya di Indonesia, maka tokoh-tokoh yang mendominasi dalam penghasilan karya Islah di Indonesia ini adalah daripada golongan yang terpengaruh dengan Syekh Muhammad Abduh, Syekh Muhammad Rashid Ridha dan ulama-ulama Islah yang lain. Contoh yang saya kemukakan di sini ialah Basyuni Imran. Basyuni Imran adalah merupakan seorang ulama Kalimantan yang diberi gelaran Maharaja. Setelah pulang ke Kalimantan, diberi gelaran Maharaja, dilantik sebagai mufti dan begitu menguasai khalayak Kalimantan pada waktu itu. Dan Syekh Muhammad Basyuni Imran ini adalah merupakan satu-satunya tokoh ulama Islah di Indonesia yang tercatat dalam majalah Al-Mana. Namanya dan perhubungan beliau dengan Syekh Muhammad Abduh dan juga Muhammad Rashid Ridha itu disebut secara jelas. Dan menerusi tokoh ini kita dapati banyak karya-karya yang dihasilkan, dan begitu juga tokoh-tokoh yang lain. Contohnya Bapa kepada Hamka, dan yang paling glamournya adalah Hasan Bandung, Hasan.
Tapi kalau kita rujuk kepada karya-karya yang dihasilkan oleh mereka, sebahagian besar daripada karya-karya yang dihasilkan oleh ulama Islah Indonesia ini tidak diharamkan oleh kerajaan. Tetapi karya yang diharamkan oleh kerajaan Indonesia ialah karya yang dihasilkan oleh Ihsan saja. Karya yang dihasilkan oleh Bapa Hamka, karya yang dihasilkan oleh Muhammad Basini Imran, karya yang dihasilkan oleh ulama-ulama lain tidak diharamkan. Tetapi yang diharamkan ialah karya Hasan Bandung. Kemungkinan pengharaman itu adalah disebabkan pendekatan atau pembawaan yang dikemukakan oleh Hasan Bandung itu kemungkinan mirip dengan pendekatan yang dibawa oleh Abu Bakar Asy'ari, ulama Perlis itu, yang mana akhirnya dia diharamkan oleh kerajaan. Dia diharamkan oleh kerajaan Indonesia, dan begitu juga akhirnya karya itu diharamkan juga di Indonesia. Jadi pengharaman itu kemungkinan pada waktu itu mampu menyelesaikan masalah pemerintah pada waktu itu, yang kemungkinan kita perlu akur kepada kaedah al-Islam ala dini mulukihim. Islam itu berdasarkan kepada agama pemerintah. Pemerintahnya, akidahnya, kalau pemerintahnya berpegang kepada sesuatu akidah tertentu, maka sudah pasti mereka inginkan rakyatnya berpegang kepada akidah itu. Jadi berdasarkan kepada fakta itu, saya melihat karya-karya Hasan Bandung itu tidak selari dengan selera atau metodologi pemerintah, maka akhirnya dia berhadapan dengan akhirnya dia diharamkan oleh pihak pemerintah.